Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam ini kita uh, sambung kita bacaan yang ketujuh. Eh? Maknanya kalau di universiti ini minggu ketujuh. Lah. Uh, dalam kerangka mengkritik para penulis dan para ulama lagi lah. Uh, apabila Ibn Khaldun mengkritik para ulama tidak begitu peka dengan uh, kaedah ataupun method research dan mendengar atau memungut cerita-cerita yang semacam apa tu tidak masuk akal. Jadi di sini mulai daripada paragraf ni dia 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 balik kepada persoalan asal iaitu kata dia uh, tentang apa yang dia nak bicarakan ini ialah ilmu umrah imran ini dia kata wa'lam Wa anna al-kalam fi hadha al-gharad mustahdath as-sun'ati gharib nuzati azizul fa'idati أعثر عليه البحث وأدى إليه الغوص وليس من علم الخطابة الذي هو أحد العلوم المنطقية فإن موضوع الخطابة إنما هو الأقوال المقتنعة النافعة في استمالة الجمهور إلى رأي أو صدهم عنه ولا هو أيضا من علم السياسة المدنية إذ السياسة المدنية هي تدبير المنزل أو المدينة بما يجب بمقتضى الأخلاق والحكمة ليحمل الجمهور على منهاج يكون فيه حفظ النوع وبقاؤه. فقد خالف موضوعه موضوع هذين الفنين اللذين ربما يشبه يشبهانه وكأنه علم مستنبط النشأة jadi lidah dia lancang jugalah bukan jugak jugalah eh. maknanya sangat mungkin itu jugalah keistimewaan Khaldun ni eh. dia mengkritik secara yang keras dia macam macam apa tu Ibn Qayyim, ibnu Taymiyah juga. Hmm. Saya akan tu Tak jumpa saya ni. Ha. Apa tu wa'lam an al-kalama annati al follow lah nah. Ha. saya saya translate di sini dulu. Dia kata sebenarnya bila kita nak bercakap tentang pensejarahan ini, kita kena tahu bahawa ilmu pensejarahan ini ilmu yang baru, ilmu yang susah kita nak uruskan dia, tapi faedahnya banyak. Bukan macam ilmu al-khitabah, ilmu syarahan. Di khitabah ni pada zaman Ibn Khaldun itu ialah sebahagian daripada ilmu mantik. Maknanya bukan dikira sebagai logik biasa yang merupakan Al-Khitabah al Ahlu Ulum Al-Mantiqiyah. Ini bukan ilmu khitabah argument yang berasaskan kepada logik. Tak boleh macam tu. Dia kata, kalau kita berasaskan kepada khitabah, logik penceritaan, dia nak bezakan antara pensejarahan dengan penceritaan. Kalau kita boleh bercakap dengan cara yang orang tu boleh terima, macam kita ni kita katalah penjual ubat yang mahir. Ha, daik kambing pun boleh lebih convince orang. Ini Mak Jun misalnya. untuk menarik pandangan orang ramai. itu dia kata bukan ilmu ni yang kita nak Gunakan untuk Persejarahan ini Begitu juga dia bukan ilmu politik Tamadun Ilmu politik Tamadun Dia macam dia kata ilmu Mentadbir rumah tangga sajalah Tetapi Dia Ilmu batun Ilmu yang Kelahirannya Adalah Berasaskan kepada Uh, makna uh, kepada research kita okay, dalam bahasa kita lah ha? maknanya berasaskan kepada research barulah lahirnya ilmu pensejarahan ini okey sama-sama cari ayo pa ayo pa dah wala umri lam aqif ala al kalami fi munhahu li ahad min al khal min al khaliqati ma adri ali ghaflatihim an dhalika وليس الظن بهم أو لعلهم كتبوا في هذا الغرض واستوفوه ولم يصل إلينا فالعلوم كثيرة والحكماء في أمم نوع الإنسان متعددون وما لم يصل إلينا من العلوم أكثر مما وصل فأين علوم الفرس التي امر عمر بن الخطاب وامر عمر رضي الله عنه بمحوها عند الفتح واين علوم الكلدانيين والسريانيين واهل بابل وما ظهر عليهم من اثارها ونتايجها واين واين علوم القبط ومن قبلهم ومن قبلهم وإنما وصل إلينا علوم أمة واحدة وهم يونان خاصة لكلف المأمون بإخراجها من لغتهم واقتداره على ذلك بكثرة المترجمين وبذل الأموال فيها ولم نقف على شيء من علوم غيرهم سيدة جبودة بن باغوني مالين البرنامج. Jadi kata dia sini cabang-cabang uh, ilmu tu terlalu banyak. Hmm. Dan ahli-ahli yang bijaksana daripada pelbagai bangsa ramai bilangannya. Hmm. Ilmu pengetahuan yang tidak kita ketahui adalah lebih banyak daripada cabang-cabang ilmu yang kita kuasai. Kemana ke ilmu pengetahuan bangsa Parsi yang telah diperintahkan hmm. oleh Umar Upaya, supaya dihancurkan sewaktu bangsa-bangsa Khaldea, Khaldea, bangsa Syria dan bangsa Babilonia dan hasil peninggalan cendekiawan dan hasil yang ternyata adalah tidak hak mereka. Dan di mana ilmu pengetahuan Mesir, bangsa-bangsa yang mendalui mereka, kita hanya mewarisi ilmu pengetahuan satu bangsa sahaja iaitu Yunani. Dan itu adalah usaha terjemahan yang dibuat oleh Khalifah Al-Ma'mum. Ini bagi saya penting ini. Mm -hmm. Jadi kata Ibn Khaldun, kritik dia, apa yang dipegang oleh ulama-ulama pada waktu itu banyak berasaskan kepada ilmu Greek sahaja. eh? Mm -hmm. ha? sebabkan ilmu-ilmu lain ilmu Farsi, Kildan, Sirian, Babel semuanya sudah dihapuskan. Okay. Tidak dihidupkan eh. Mm. Maknanya pergantungan tamadun Islam pada waktu itu sumbernya ialah banyak daripada ilmu-ilmu Greek. Mm. di Eropah anu. Walaupun ha, ilmu-ilmu Asia ni tidak ada. Ah. Bagus juga tu. Hmm. وإن كانت كل حقيقة متعلقة بالطبيعة وإن كانت كل حقيقة متعلقة طبيعية يصلح أن يبحث عما يعرض لها من العوارض لذاتها وجب أن يكون باعتبار كل مفهوم وحقيقة علم من العلوم يخصه لكن الحكماء لعلهم انما لاحظوا في ذلك العناية بالثمرات وهذا انما ثمرته في الاخبار فقط كما رأيت وإن كانت مسائله في ذاتها وفي اختصاصها شريفة لكن ثمرته تصحيح الاخبار وهي ضعيفة فلهذا هجروه Wallahu a'lam wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Hmm. Hmm. Jadi al-ma'mun ni berhasil ya. Dalam hal khidmat bakti mereka telah membelanjakan banyak uang. Hmm. Yang bukan sedikit jumlahnya untuk menterjemah buku-buku Yunani ke dalam bahasa Arab. Hmm. Tentang ilmu pengetahuan lainnya tak ada yang telah menarik perhatian kita. Tiap yes. sesuatu yang terjadi, yang melibatkan banyak hubungan dan kepakaran, haruslah dipelajari. Yes. Tajuk yang boleh dipahami dan benar mengandalkan kajian yang tersendiri. Sehubungan hmm. dengannya, para cedikawan hanya tertarik kepada hasil sesuatu bidang ilmu. Hasilnya, sebagaimana hmm. telah kita lihat, hanyalah maklumat sejarah sahaja. Walaupun pun masalah yang dibangkitkan adalah penting, sama ada intisari maupun soal tertentu mengenai perhatian eksklusif telah mengarah kepada satu hasil sahaja. Hanya kepastian terhadap maklumat sejarah. Ia tidaklah banyak. Sebab itu para sarjana telah banyak mengelak daripada menyediki ilmu ini. Allah lebih mengetahui dan kamu telah diberikan tetapi dengan ilmu yang Dikit sahaja. Maknanya persejarahan itu suatu ilmu yang bukan sekadar bergantung kepada data sejarah sahaja. Begitu kan? Dia merupakan satu ilmu yang agak komprehensif. Jadi hmm. dia kena kumpul berbagai data berasaskan kepada ilmu-ilmu lain. Tapi di samping itu dia persoalkan juga kita sekadar menggunakan warisan ilmu Greek sahaja dan tidak warisan-warisan ilmu tamadun-tamadun yang lain. Itu kekurangan para ulama yang dia kritik pada waktu itu. Okey. Wa hadzal fannu allazi la halana an nazaru fihi najidu minhu masaila tajri bil arabi li ahli al ulumi fi barahin ulumihim. وهي من جنس مسائله بالموضوع والطلب مثل ما يذكره الحكماء والعلماء في إثبات النبوة من أن البشر متعاونون في وجودهم فيحتاجون فيه إلى الحاكم والوازع ومثل ما يذكر في أصول الفقه Atau apa sekat tu dulu? terus lagi. Terus ha? lagi. Beradu satu pekoh tu. Ha, sebelum satu beradu situ. Jadi dalam bidang yang kita teliti di sini, kita ditemukan dengan beberapa persoalan. Ia dibicarakan dengan rekas oleh para sarjana sebagai argumentasi yang sesuai dengan bidang ilmu mereka. Namun, dilihat dari segi objek dan pendekatannya, ia yang sama jenisnya dengan persoalan yang sedang kita bicarakan. Dalam hubungan dengan soal yang membincangkan tentang kenabian misalnya, para sarjana menyatakan bahawa manusia itu saling membantu demi untuk demi terus hidup dan dengan um... itu memerlukan seorang yang boleh sewenang-wenangnya dan berwibawa untuk mengawal mereka. Okey. Uh, mungkin uh, tidak semua boleh faham tu kritik itu kan. Dia nak cerita benda banyak tapi dia tulis dengan ringkas. Tak apalah. Ini sebab dia bercerita tentang method ilmu kan. Hmm. Ini satu contoh lagi lah yang mudah kita faham sikit lah, ha? tentang method usul fiqh ini. Dia kata wa mithla ma yuzkaru fi usulil fiqhi fi bab isbatil lughati أن الناس محتاجون إلى العبارة عن المقاصد بطبيعة التعاون والاجتماع وتبيان العبارات أخف. ومثل ما يذكره الفقهاء في تعليل الأحكام الشرعية بالمقاصد، يعني مقاصد في أن الزنا مخلط للأنساب مفسد للنوع وأن القتل أيضا مفسد للنوع وأن الظلم مؤذن بخراب العمران المفضي لفساد النوع وغير ذلك من سائر المقاصد الشرعية في الأحكام فإنها كلها مبنية على المحافظة على العمران fakana lahan nazaru fi ma yu'rad lahu wa huwa zahir min kalamina hadha fi hadhihi almasail almumathala i need dia makin dekat dengan dia punya method sendirilah hmm. jadi dalam usul fakah dalam bab pembicaraan berkenaan dengan pentingnya bahasa apa yang disebutkan itu adalah bahasa pada hakikatnya manusia itu memerlukan cara-cara untuk membuat pengungkapan tentang maksud-maksud sebab dengan sebab semula jadinya cara membantu dan hidup bermasyarakat adalah dipermudahkan melalui pernyataan yang betul atau yang terhubungan dengan penjelasan bahawa hukum syarak itu diciptakan dengan tujuannya yang tertentu. Para pokhah menegaskan bahawa perzinahan itu akan mengacau bilaukan keturunan dan boleh merosakkan zuriat manusia. Bahawa pembunuhan juga akan membuat rumpun manusia itu rosak. Dan kezaliman akan menyebabkan hancurnya peradaban yang mana akibatnya yang pasti akan menyebabkan kemusnahan dirinya juga. Pelbagai contoh lainnya telah dinyatakan dalam hubungan dengan matlamat yang telah ditetapkan dalam hukusian semua itu diciptakan sebagai dasar usaha menjaga kelangsungan peradaban. Semuanya berlaku untuk segala sesuatu yang bersangkutan dengan soal peradaban. Hal sedemikianlah jelas daripada rojokkan berhubung dengan persoalan yang telah kita yang telah dinyatakan sebagai mewakili situasi umumnya. Okey. okay, okay. list kita boleh. وكذلك أيضا يقع إلينا القليل من مسائله في كلمات متفرقة لحكماء الخليقة لكنهم لم يستوفوه فمن كلام المب... فمن كلام البومذان بهرام بن بهرام في حكاية البوم <applause> التي نقلها المسعود أيها الملك. إن, الم... إن الملك لا يتم عزه إلا بالشريعة والقيام لله بطاعته والتصرف تحت أمره ونهيه ولا قوام للشريعة إلا بالملك ولا عز للملك إلا بالرجال ولا قوام للرجال إلا بالمال ولا سبيل الماء ولا سبيل للمال الا بالعمارة ولا سبيل للعمارة الا بالعدل والعدل الميزان المنصوب بين الخليقة نصبه الرب وجعله قيما وهو الملك اه dia punya Jadi kita telah menemui beberapa daripada permasalahan itu yang menjadi pokok persoalan dalam keterangan-keterangan yang bertalian oleh manusia yang bijaksana. Malangnya, yang mereka itu tidak secara mendalam. Misalnya, Mubezzan. Eh? Mubezzan ini dia kata nama pendeta Zoroaster. Hmm. Sewaktu di Bahram bin Bahram dalam cerita burung hantu sebagai hmm. oleh Al-Mas'udi. Hmm. Katanya, wahai tuanku, sesungguhnya kekuasaan itu tidak akan mencapai puncak kemuliaan kecuali adanya syariat agama, taat kepada Tuhan dan mm. aku dengan perintahnya dan menghindari larangannya. Syariat tidak akan tegak kecuali dengan kekuasaan seorang raja kemuliaan seorang raja tercapai hanya melalui rakyat jelata dan mereka itu akan dapat melanjutkan kehidupan hanya dengan bantuan harta benda cara untuk mendapat harta benda melalui usaha satu cara ke arah usaha itu ialah melalui keadilan keadilan hmm. adalah timbangan yang wujud di tengah-tengah manusia tuhan mewujudkannya dan melantik seorang penyelia untuk menjaganya dan penilai itulah seorang raja. Dia sebenarnya dia nak cerita tak bagusnya kita mengambil sesuatu ilmu secara serpihan. Tetapi dia gigau habis dengan cerita boom bu, buah hantu yang disebut oleh masukudi sebagaimana. Ia dia ni pengkritik yang. Ani Ada lah. lagi contoh dia lah. Eh? ومن كلام أنوشيروان في هذا المعنى بعينه الملك بالجند والجند بالمال والمال بالخراج والخراج بالعمارة والعمارة بالعدل والعدل بإصلاح العمال وإصلاح العمال باستقامة الوزراء الوزراء ورأس الكل بافتقاد الملك حال رأيته بنفسه واقتداره على تأديبها حتى يملكها ولا Contohku. jadi pernyataan Anushirwan Anushirwan ni Raja Sasan Terkena yeah. Terkenal kerana keadilan dia lah Jadi hmm. Dia menyokong hal tersebut Dia kata Kekuasaan seseorang raja diwujudkan melalui pasukan tentera. Hmm. Tenteraan melalui wang. Wang hmm. itu melalui cukai. Hmm. Hasil cukai melalui hasil masuk. Hmm. Adalah kerana adanya keadilan. Keadilan melalui kesempurnaan para karyawan. Hmm. Kesempurnaan para karyawan melalui kejujuran para wazir. Hmm. Dan berada di atas semua itu adalah penyeliaan raja terhadap rakyat jelatanya dan kemampuannya untuk bertindak sebaik-baiknya dalam hmm. mendidik mereka supaya baginda dapat menguasai mereka dan bukan mereka yang menguasai raja. Okay. Ha. <laughs> Kemudian contoh lagi. Wa fil kitabil mansub li Aristo fi siyasatil al mutadawali bainan nasi juz'un salihun minhu illa annahu ghayru mans ghayru mustawfin إلا أنه غير مستوف ولا مؤت حقه من البراهين ومختلط بغيره وقد أشار في ذلك الكتاب إلى هذه الكلمات التي نقلناها عن الموبذان وأنوشروان وجعلها في الدائرة القريبة التي أعظم القول فيها هو قوله العالم بستان سياح سياجه الدولة الدولة سلطان تحيا به السنة السنة سياسة يسوسها الملك الملك نظام يعضده الجند الجند أعوان يكفل يكفلهم المال المال رزق تجمعه الرعية الرعية عبيد يكفلهم العدل al-ilm ma'luf wa bihi qiwam al al-alam wal-alam bustanun. thumma tarju ila awal jadi yakni pula ialah buku book on politik iaitu hmm. buku ilmu politik yang dikaitkan dengan aristotle hmm. yang sudah luas peredarannya di kalangan umum kita telah menemukan banyak tentang perkara yang penting itu namun pembicaraan tidak luas. Topik persoalannya tidak pula disokong oleh perbahasan yang seharusnya terdapat padanya bahkan ia bercampur bau dengan perkara yang lain. Dalam buku itu pengarang telah mengulangi pendapat-pendapat yang umum sebagaimana kami nukirkan mengenai kekuasaan, Movellan hmm. dan Anushirwan. Pengarahnya telah mengaturkan Pembicaraan menjadi satu Lekaran luar biasa Yang dibincangkan agak panjang Lebar Ia adalah sebuah oh. berikutnya hmm. Dunia adalah kebun Yang mana pagarnya adalah kerajaan hmm. Sebuah kerajaan hmm. Adalah kekuasaan yang mana hidup ini Dikawal oleh tingkah laku Yang sopan Tingkah yeah. laku yang baik Suatu dasar yang diatur oleh seorang raja Raja adalah sebuah institusi dan diperkuatkan oleh sokongan tentera. Hmm. Tentera pembantu yang diselenggara dengan wang. Wang hmm. adalah kekuatan yang dikumpul oleh rakyat. Rakyat hmm. hamba yang dilindungi oleh keadilan Keadilan hmm. sesuatu yang akrab makhluk dan melahirnya dunia ini dapat ditegakkan. Dunia adalah sebuah kebun. Ya. Yeah itu itu contoh-contoh lagi bagaimana ilmu-ilmu serpihan mm. yang digunakan. Uh, Fahadhihi thamanu kalimatin hikamiyatin siyasiyyatin irtabat ba'dhaha bi ba'din wartadda ila suduriha wattasalat fi da'iratin la yata'ayyanu tarafuha fa khara bi'usurihi alaiha wa'azzama min fawaidihha. Hmm. Jadi selepas itu, dia mengulangi kembali daripada awal. Inilah lapan baris ayat tentang kebijaksanaan politik. Hmm. Ia saling mengait antara satu dengan yang lain. Yang akhir disambungkan pada yang awal bahagian teks. Ianya ialah satu bulatan tanpa awalan atau hujungan yang pasti. Pengarangnya ternyata begitu bangga dengan apa yang dinyatakan dan telah menjadikan ayat-ayat itu begitu penting sekali. Hmm, hmm. Wa anta idza ta'amalta kalamana fi fasli ad-dunya wal maliki wa a'taytahu haqqahu min at-taf min at tafahumi. عثرت في أثنائه على تفسير هذه الكلمات وتفصيل إجمالها مستوفيا بينا مستوفيا مستوفيا مستو مستوف, مستوف بينا بأوعم بيان وأوضح دليل وبرهان اطلعنا الله اطلعنا الله عليه min ghairi ta'limi ta aristu wala ifadati mubadan. Pula. Hmm. Jadi selepas perbincangan kita dalam bab berhubung dengan kekuasaan raja dan perintah yang telah dikaji dan diberikan perhatian yang kritis, kita akan mendapati ianya satu usaha yang memenakkan dilah diikuti oleh interpretasi yang terperinci dan pendedahan ayat-ayat yang cukup menerangkan soal-soalannya. Semuanya hmm. sebagaimana kita sedari adalah di atas pertolongan Allah tanpa hmm. adanya arahan Aristotle dan tanpa diajar oleh Mobezan Jadi dia pergi kepada ilmu yang yang berasaskan kepada apa ni? tunjuk petunjuk daripada Allah pula eh maknanya ha eh? bagaimanapun kalau kita dapat petunjuk kepada Allah maka semua-semuanya ini matiam saya pun tak berapa nak nak boleh faham ke mana dia nak cekok-cekok ni wa kadzalika tajidu fi kalabil fi kalam ibn al-muqaffa wa ma yastatridu fi rasailihi min zikri siyasat الكثير من مسائل كتابنا هذا غير مبرهنة كما بحر برهنَاهُ إنما يجليها في الذكر على منح الخطابة في أسلوب الترسل وبلاغة الكلام يديك يدي نيانتان اللَّهُ ابن المقفع يديك ابن ني عبد الله بن مقفع wafat uh, 759. Ini penyalin kalilah dibnah lah ni. Uh -uh. mm -hmm. Jadi Ibn Kapak ni dah lanjutan, dah lanjutan tentang persoalan politik yang kita bicarakan panjang lebar yang menyentuh banyak masalah dalam pekerjaan kita. Dengan perbicaraan yang kami lakukan, dia hanya membicarakan secara sepintas lalu dalam bentuk perasa. mm. prosa yang jelas dan kemahiran berbahasa seorang pemidato. Wakadzalik hawam al-Qadi Abu Bakar at-Tartushi. Ha ni dikritik dia ni pula ni. Hmm. Fi kitab Sirajul Muluk wa bawwabahu ala abwabin taqrubu min abwabi kitabina hadha wa masailihi لكنه لم يصادف فيه الرمية ولا أصاب الشاكلة ولا استوفى المسائل ولا أوضح الأدلة إنما يبوب الباب للمسألة ثم يستكثر من الأحاديث والآثار وينقل كلمات متفرقة لحكماء الفرس مثل بزرج حمهار بزرج بزر بزر جمهر والموبذان وحكماء الهند والمأثور عن دانيال وهرمس وغيرهم من أكابر الخليقة ولا يكشف عند التحقيق قناء ولا يرفع بالبراهين الطبيعية حجابا إنما هو نقل وتركيب شبيه بالمواعز wa ka'annahu hawwa ma'ala al-gharadi wa lam yusadifuhu wa la tahaqqaqa qasduhu wa la stawfa masailuhu hmm. ini godek kuat lagi ni macam mana ni macam mana kita punya khaldun ni Kode Abakator Tushi dia hmm. Muhammad Al Wali Wapak lima hmm. dua kosong, hijriah satu satu dua enam Jadi Uh, Tartoshi mempunyai idea yang sama seperti mana catatlah kita Sirajul Muluk. Hmm. Dia membagi buku ke dalam bab-bab yang hampir menyamai bab-bab dan persoalan yang terdapat dalam buku ini. Hmm. Namun, ah ha, ini kritik Dia, dia tidak hmm. mengidahi matlamatnya atau mencapai apa yang menjadi tujuannya. Habolah. Hmm. Dia tidak membicarakan masalah itu secara mendalam. Dan memberikan bukti-bukti yang jelas. Dia menyediakan satu bak khusus untuk persoalan tertentu. Kemudian dia bercakap tentang banyak cerita dan tradisi-tradisi. Hmm. Dan melaporkan pelbagai catatan yang bertabur. Hmm. Tentang bijak pandai Parsi seperti hmm. Badra Jamhara Mebodan hmm. dan bijak pandai India. Dan hmm. juga bah bahan-bahan yang dikutip daripada ucapan Daniel, Hermit hmm. hmm. dan beberapa pembesar lainnya. Dia tidak hmm. pun mengesahkan keterangan atau menjelaskan dengan batu hujah-hujah yang alamiah. Penghasilan hmm. itu tidak lebih daripada kerja pengumpulan bahan yang seakan-akan sama dengan syarahan yang bertujuan memberangsangkan perasaan. Dalam hmm. sekitar, tertusi berjaya menegasi satu arus pemikiran tapi tidak mengenainya. Dia tidak menyedari tujuannya dan membicarakan permasalahan sedalam-dalamnya. Ini, hmm. ini kuat benar dia kondom orang ini. Sebagai kan? hmm. seorang yang tidak sampai kepada puncak ilmu yang betul kerana tidak ada ilham dan petunjuk daripada Allah. Akhir dia kata macam mana? ونحن ألهمنا الله إلى ذلك إلهاما وعثرنا على علم جعلنا سِنَّ وعثرنا على علم جعلنا سن بكره وجهينة خبره فإن كنت في قد استوفيت مسائله وميزت عن سائر الصناعي أنظاره أنظاره وأن وانحاؤه فتوفيق من الله وهداية وإن فاتني شيء في إحصائه واشتبهت بغيره فللناظر المحقق إصلاحه وللفضل لأني نهجت له السبيل وأوضحت له الطريق والله يهدي بنوره من يشاء Eh, betul meh. Ya, yeah, yeah. sini tu berasa eh kuat dia punya ego ni. Kewarakan seorang ulama tu tak nampak lagi ni. Macam mana ni? Eh? Apa kata dia kuat bergantung dengan Tuhan tu? Tengok semua. Ya yeah, ke? Ha, semua ayat dia mati ni. Akhir Tuhan juga. Ha, cuba, cuba. Cuba translate. dia kata dalam kata lain. Dia ilhaka oleh Allah. Dia cerita tentang diri dia. Kita ini telah diilhamkan oleh Allah. Dia telah tunjukkan ilmu di mana kebenarannya adalah suatu yang amat sukar untuk dilalui. Hmm. Jika saya berhasil menyajikan permasalahan ilmu secara mendalam dan berupaya menunjukkan bagaimana ilmu tersebut berbeza dalam pelbagai aspek dan sifatnya daripada kemahiran lainnya. Semuanya itu diperolehi melalui taufik dan hidayah Allah. Jika sebaliknya pula, saya telah mengabaikan beberapa hal tertentu atau persoalan yang menjadi kacau oleh beberapa hal lainnya, maka tugas memperbaiki apa selebihnya adalah tertanggung kepada para pengkritik yang berkemampuan. Tetapi keuntungan itu menjadi hak saya yang telah merintih jalan dan menandakan laluan itu. Allah membimbing dengan cahayanya siapa dia akan eh, ini ini macam macam kita kata dekat-dekat dengan apa tu al-atas sini eh. Hmm. Okeylah. Mana kan dia, ha? dia, salah dia salah oranglah kalau betul. Apa Yalah. pahala dapat ke dia lah dia yang memulakan. Iyalah tapi dia kritik habis orang sini ni lepas dia kata dia ni berasaskan kepada ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala. ونحن الآن نبين في هذا الكتاب ما يعرض للبشر في اجتماعهم من أحوال العمران في الملك والكسب والعلوم والصناعي بوجوه برهانية يتضح بها التحقيق في معارف الخاصة والعامة وتدفع بها الأوهام وترفع الشكوك. Itulah orang kata eh, sarjana ni ego. Tak? Kalau tak nah. ego tak boleh jadi sarjana. Betul kan? Betul. betul. Hmm, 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 Dalam buku ini sekarang kita akan mula menerangkan segala aspek yang menyentuh tentang peradaban yang telah mempengaruhi umat manusia dalam hubungannya dengan organisasi sosial, istimewa. Seperti hmm. kekuasaan seorang raja, ikhtiar hidup, ilmu pengetahuan dan keahlian atau sinaah. Semuanya berada di bawah sinar pelbagai hujah yang akan menunjukkan watak yang benar hmm. dari pelbagai macam pengetahuan yang dimiliki. Okey. Wa naqulu lama kana al-insan mutamayyizan an sairil hayawanat. Ah ini dah, dah. Dah hmm. masuk isi dah ni. Ah ni lebih bagusnya. متميزا عن سائر الحيو... الحيوانات بخواص إختص بها فمنها العلوم والصنائع التي هي نتيجة الفكر الذي تميز به عن الحيوانات وشرف بوصفه على المخلوقات شركريمانسي jadi kita menyebut bahawa manusia itu berbeza dengan makhluk hidup yang lain kerana hmm. ia mempunyai ciri-ciri tersendiri satu ilmu hmm. pengetahuan dan keahlian yang merupakan hasil fikiran hmm. yang membezakannya daripada binatang dan mengangkatnya sebagai makhluk yang berfikir. Okey. Ini lagi membezakan antara manusia dengan binatang. Wa minha الحاجة إلى الحكم الوازع والسلطان القاهر إذ لا يمكن وجوده دون ذلك من بين الحيوانات كلها إلا ما يقال عن النحل والجراد وهذه وإن كان لها مثل مثل ذلك فبطريق إلهامي لا بفكر وروية عينيه ini masuk akademik lah ni ha okey jadi pertama tak ada ilmu pengetahuan kedua hmm. ni manusia perlu kepada pengaruh yang sanggup mengendali dan kekuasaan yang ampuh kerana hmm. manusia sendirian dibandingkan dengan binatang lain tidak boleh hmm. hidup tanpanya alah benar hmm. ada sesuatu yang telah dikatakan dalam hubung ini mengenai lebah dan belalang akan tetapi sekiranya mereka memiliki sesuatu yang seakan-akan ia datang keadaannya melalui inspirasi, bukan melalui fikiran atau pertimbangan. Ya. Yeah. Hmm. Wa minha as-sa'yuni, ini ciri-ciri manusia lagi kan? Wa minha as-sa'yu fil ma'ashi wal-i'timal fi tahsilihi min wujuhihi. واكتساب أسبابه لما جعل الله فيه من الافتقار إلى الغذاء في حياته وبقائه وهداه إلى وهداه إلى التماسه وطلبه قال تعالى أعطى كل شيء خلقه ثم هَدَى آه ini يعني makin Ini ciri ketiga ya. Ciri ketiga ni usaha manusia untuk hidup dan perhatiannya dengan pelbagai cara untuk mendapat dan mencapai hidup yang lebih bermakna. Itulah sebabnya mengapa manusia memerlukan makanan untuk terus hidup dan mendapatkan nafkah. Sebagaimana Allah ada kerana dirinya membantunya untuk kemahuan dan berusaha untuk satu penghidupan. Sebagaimana firman Allah. Dia yang telah memberikan segala-gala sifat semula jadi kemudian memberinya petunjuk. Ini surah Taha ayat 50. Okey. Ini ciri manusia lagi. Ah, wa minha al-umran wa huwa tasakunu wa tanazul fi Misr aw hillatin lil uns. Ya, yeah, sorry. Hmm. Ya, tidak? Ya, ya, ya. Hmm. Atau hillatin lil unsi bil ashiri wa iktidai lhajati lima fi taba'ihim min atta'awuni ala al-ma'ashi kama Jadi yang keempat ni ciri dia peradaban. Dari satu ilmu, dua tadi pengaruh, ketiga usaha, keempat peradaban, umran. Mm -hmm. Maksudnya, manusia harus menghuni di satu tempat yang umum dan sama-sama mm. tinggal di kota-kota dan mm. di perkampungan untuk keselesaan beramah-amah serta memenuhi keperluan kepuasan manusia sesuai dengan sifat semula jadi manusia yang perlu bantu-membantu mm. untuk mencapai satu taraf hidup bagaimana akan diterangkan. Mm. Okey. ومن هذا العمران ما يكون بدويا ومن هذا العمران ما يكون بدويا وهو الذي يكون في الضواحي وفي الجبال وفي الحلل المنتجعة في القفار وأطراف الرمال ونيقفاره يمكذ ذبق تو بوتو اطلال واطراف الرمال ومنهما يَكُونُ حضريا وهو الذي بالانصار والقرى والمدن وَالْمَدَرِ للاعتصام بها والتحصن بجدرانها امم mm. <applause> peradaban sama ada daripada pasir yang disebut sebagai badui hmm. seperti yang terdapat di luar suatu daerah dan di gunung-gunung di tempat terpencil dekat pada rumput di kawasan terbiar dan di pinggiran-pinggiran padang pasir atau peradaban yang berbentuk tinggal menetap sebagaimana terdapat di kota-kota di desa-desa bandar-bandar dan masyarakat kecil yang mengisi keperluan sebagai tempat berlindung dan pertahanan dengan cara membina tembok-tembok. Hmm. Jadi dalam semua keadaan yang berbeza-beza terdapat sesuatu yang mempengaruhi peradaban khususnya arti kata suatu organisasi sosial. Ya. Walahu fi kulli hadhihi al-ahwal umurun tu'radu min haythu al urudan urudan zaatiyallahu. فلا جرم إن Kalam. الكلام في هذا الكتاب في ستة فصول. Jadi pembicaraan tentang penyidik ini secara semula jadi dibahagikan kepada enam bab. Dia hmm. kebahagiaan enam bab Barulah sampai. Rupa-rupa tadi dia membicarakan. Itu suatu introduksi nah, kepada bagus ah kepada alkitabul awal eh kepada kepada bab pertama ni dia bercakap panjang tu barulah introduction kepada fasal yang pertama ni jadi dia nak bagi fasal ni eh, nak bagi bab pertama ni kepada Nafasal eh hmm. al awwalu fil umranil bashari alal jumlati wa asnafihi wa qistihi min al ardi والثاني في العمران البدوي وذكر القبائل والأمم الوحشية والثالث في الدول والخلافة والملك وذكر المراتب السلطانية والرابع في العمران الحضري والبلدان الأمصار والخامس في الصناع والمعاش والكسب ووجوهه والسادس في العلوم واقتصابها وتعلمها jadi ini semuanya kami hidup dalam pendahuluan lagi lah ni kita ni. Ya. Yeah. Jadi dikata, ya dikata nak ni nak bincang ni satu peradaban manusia secara umum. Hmm. Jadi hmm. cakap tentang peradaban dengan hmm. kepelbagaian jenis dan bahagian bumi yang disifatkan berperadaban. Yang kedua, tentang peradaban daripada pasir hmm. Termasuk laporan tentang masyarakat pengembara Dan bangsa-bangsa yang tidak bertamadun hmm. Ketiga, tentang kerajaan-kerajaan, khalifah dan kuasa raja Termasuk satu perbincangan tentang tingkatan dalam kerajaan hmm. Keempat, tentang peradaban mereka yang tinggal menetap Negara-negara dan bandar-bandar besar Kelima tentang keahlian cara mendapatkan pencarian hidup usaha hidup kasar dengan pelbagai aspek dan akhir sekali tentang ilmu pengetahuan cara memperolehi dan mempelajarinya. Waqadadtul Umran al-Badawi liannahu sabiqun ala jami'iha kama nubaynu laka ba'd wa kadza taqdimul ala al-buldan wal amsari Wa ah, a okey. Jadi saya telah membicarakan tentang peradaban di padang pasir terlebih dahulu sebab ia adalah peradaban yang mendahului yang lain. Hmm. Yang akan menjadi lebih jelas kelak pembicaraan mengenai kuasa seorang raja dibicarakan sebelum sebuah negara dan kota-kota besar ada sebab yang serupa. Hmm. Wa amma <tuk> taqdimul ma'ash fa li anna al ma'ash daruriy tabi'i wa ta'allumul ilmi kamaliy aw haji wa tabi'i aqdam min al kamali. Hmm. pembicaraan mengenai kuasa raja dibicarakan tadi, pembicaraan mengenai usaha hidup didahulukan sebelum memperkatakan mengenai ilmu pengetahuan sebab usaha hidup adalah suatu kemestian dan semula jadi. Sedangkan mempelajari ilmu pengetahuan satu bentuk kemewahan dan keselesaan wa ja'altu as-sana'i ama al-kasbi li'annaha minhu bi ba'd al-wujuhi wa min haith al-umrani kama nubayyin laka ba'd wallahu al-muwaffiq lis-sawabi wal mu'in 'alayh jadi akhir sekali dia kata segala sesuatu yang disifatnya alami harus didahulukan daripada soal-soal kesenangan. Saya memasukkan kerja tangan bersama dengan kegiatan mencari penghidupan yang menguntungkan. Hmm. Sebab ia tergolong dalam kumpulan yang akhir dari beberapa segi tertentu sebagaimana halnya dengan peradaban seperti mana yang akan menjadi jelas nanti. Allah yeah. memberi kejayaan dan pertolongan. Okey dua kali maknanya dua dua kuliah lah kita ni tentang intro dia ah ha? ha, uh, intro, dia. Lah. intro dia kepada kita uh, kitab pertama tu fasa pertama ha, uh, uh, uh. Ha, jadi baru minggu depan, ha, baru depan ni barulah masuk isi lah ha. uh. tahu minggu dah intro saja okey lah ada apa apa soalan ya perbincangan lah ha. soalan takut berat sangat takut payah nak jawab Malam ni 21 duduk dalam dalam bilik tu menunggu ni. Hmm. Ada nak tanya ke? Kalau tak ada kita setakat itulah. Eh? Ah insya-Allah. Uh -uh. Mungkin minggu depan ni tengah ah uh, petang pula lah eh. biasa. Hmm. Okey. Okey, kalau dah tak ada apa-apa uh, pertanyaan kita mana kita berhenti setakat ini dulu insyaAllah kita jumpa pada minggu hadapan wa billahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh